Khabar semua, saya Asamat dan selamat datang kepada Facebook Live hari ini. Hari ini saya nak cerita, siapa pernah rasa frust bila praktis gitar atau main gitar? Pernah rasa frust tak? Saya pernah rasa frust. Siapa pernah rasa sedih? Macam, atau kecewa lah. Kecewa, bukan sedih lah. Kecewa bila you practice kan, macam like, tak ada benda berlaku. Macam stuck je. Pernah stuck tak? Saya pernah stuck. You pernah stuck tak? Atau, kita dah praktis banyak-banyak. Hari ni kita practice okey. Esok kita try lagi, macam semua benda dah lupa. Atau kita practice kan, kita practice dalam bilik kita, okey bunyi, sedap. Dalam bilik tidur kita termain, wah aku sedap tiada. Lepas tu main depan member ke, depan kawan ke, on stage, poop, dia hilang. So kalau you pernah rasa tu, saya nak cakap saya pun pernah rasa tu juga. Danish pernah rasa kecewa. So you're not alone. Itu yang saya nak cakap. Pertama sekali, salam Haikal, apa khabar? Pertama sekali, you're not alone. Nombor dua, kalau kita stuck pada rasa kecewa tu, kita akan ke laut lah. Kita akan like just like, apa? Tak ke mana? Joe, pernah rasa fresh menunggu bila tak dapat fikir macam Paul Gilbert, Malmsteen? Oh, diorang memang terror. But you're not alone. You're not alone. Banyak benda saya tak tahu buat. Banyak benda saya tahu buat, tapi banyak juga, banyak lagi benda yang saya tak tahu buat, you know. So hari ini saya nak kongsi sedikit sebanyak pasal topik ni. Saya nak bagi tiga benda. 3L. Bukan loser tau. 3L ni like singkatan pada tiga benda yang saya rasa kalau you start fikir pasal ni dan gunakan, insyaAllah benda ni boleh membantu sedikit sebanyak bila-bila you rasa frust tu ataupun kecewa ataupun frust menungging ke ataupun like, I don't know lah, you macam like hilang semangat kan. Hopefully you can use some of these tips untuk naikkan semangat inspirasi dalaman tu. Sebab bukan, kita ni manusia kan. Kita bukan seorang gitaris yang sempurna. Tak semua orang boleh jadi Mike Kidal. Tak semua orang jadi Paul Gilbert. Tak semua orang jadi Malmsteen. Kalau semua orang jadi Malmsteen tak special lah kan. Kalau semua orang seterror dia. Tapi tak bermakna kalau kita tak terror macam Malmsteen, kita tak sehebat tulis lagu macam Kurt Cobain, kita bukan Lock Butterfingers ke, kita bukan AJ Coco. Just because kita bukan mereka, doesn't mean kita tak boleh enjoy main gitar. So video ni hari ni untuk sesiapa yang rasa masih suka main gitar. Dan saya nak cakap, especially kepada sesiapa yang rasa dia tak ada bakat. Macam saya sebenarnya, to be honest lah, saya bukan gitaris yang berbakat. Tapi Alhamdulillah, saya dapat banyak peluang untuk belajar. Belajar dekat Malaysia, belajar dekat US, belajar dekat UK. Saya belajar dengan ramai cikgu. Jadi saya nak kongsi pengalaman saya tu yang saya dah pergi belajar 25 tahun main gitar. Saya nak kongsi yang saya tahu kepada sesiapa yang ingin tahu. Semoga ilmu ni boleh membantu, okay? So kejap, biar saya check tuning jap. Sambil-sambil tu, tolong type lah. Apa khabar Saiful Hasman, former student saya ni. Okay. So, step pertama sekali kan, kalau you rasa frust, kita selalu frust, dia ada mismatch tau. Apa maksud saya mismatch ni? Mismatch ni maksud dia, macam dulu, saya tengah belajar this one piece dulu. In fact, saya dah lama tak main lagu piece ni. Tapi saya rasa mungkin saya nak check up piece ni balik. Dia bunyi macam ni. Siapa nak dengar? So ni, saya tak boleh main semua lah. Main sikit je sebab ni Facebook kan. Saya tak nak kena copyright flag ke apa. Tapi ni satu piece. Classical guitar yang saya pernah main dulu. Dia soundtrack film sebenarnya. Joe tahu. So piece ni dulu, masa saya mula belajar dulu kan. Apa khabar PS Said daripada Brunei, apa khabar? So masa saya mula belajar piece ni dulu, lama dulu tau. I think 20 tahun dulu maybe. 20 tahun dulu, 21 tahun dulu. Saya main dulu kan, hancur. Sebab piece ni susah. It's just a hard piece tau. Dia nombor satu, dia ada bar chord. So bila macam tu ada bar, sini dah bar kedua. Lepas tu ada third bar chord. So jari ni kena kuat tau. So waktu tu saya suka piece tu. Cikgu saya bagi. I think Cikgu Zuraini dulu bagi saya piece ni. Dia cakap, Cikgu Zuraini dulu dia graduate UiTM. Tapi dia mengajar saya masa saya dekat guitar collection dekat Mahogany Ampang, dekat depan Ampang Point. Siapa-siapa budak-budak Ampang tahulah
dulu, zaman dulu lah, Mahogany Ampang, dekat depan Ampang Point. Sekarang dipanggil kedai dia dah nama lain. I think it's Guitar Legend ke apa sekarang, tapi lama saya tak pergi tu. So, time tu saya belajar dengan Cik Uzraini. Dia bagi saya piece tu. Dan dia sebab piece tu beautiful, memang benda yang sedap kan. Tapi lagu piece tu mencabar bagi saya. So, kadang-kadang kan, saya nak cadangkan, kalau you rasa frust kan, kadang-kadang dia mismatch antara piece yang you nak mainkan dengan ability you tau, skill you. So, maksud saya, kalau, apa khabar, waalaikumsalam, Raja Boneka. So, kalau you rasa frust kan, mungkin you memilih satu lagu atau satu piece music tu yang terlalu jauh daripada kebolehan you. Contohnya, you baru belajar 3 chord, nak belajar lagu Guthrie Govan. Ataupun you baru boleh main riff yang simple-simple, nak belajar solo Eiji Koko. Ataupun you nak belajar solo Mankidal ke apa, atau solo Wings ke, Exist ke, Expedisi ke apa kan, yang you rasa best lagu ni, aku nak belajar solo dia. Tapi mungkin level you belum ready untuk level tu, untuk piece tu. So bagi saya tengok balik kan, piece tu agak mencabar bagi saya. It's quite hard. Baik kalau saya start contohnya, maybe saya, macam masa, ada satu lagi piece yang saya belajar dulu, masa saya belajar classical, saya belajar this one. Lagrima, Teardrop, piece classical juga. Dan saya rasa piece tu bukanlah bermakna saya teris sangat main lagu tu waktu tu, piece tu waktu tu, tapi saya rasa piece tu lebih sesuai dengan level saya waktu tu. Jadi tu tip pertama hari ni saya cakap, kalau you rasa frust dalam playing you kan, cuba tengok sama ada lagu yang you pilih tu atau piece yang you pilih tu sesuai tak dengan level ability you playing you. Dia bukan bermakna kita kena pilih lagu simple je selalu, tak. Kita boleh pilih lagu yang mencabar, tapi jangan pilih lagu yang terlalu mencabar sampai dia buat kita rasa frust. Macam aku ni bodoh ke tak boleh main ni? Pernah main lagu tu masa kat Yamaha Music School. Ah, boleh relate. Siapa-siapa yang study classical tu mungkin pernah main pieces ni. Main satu lagi yang dulu saya main apa? Yang this one. Apa? What was it? What's the one? Ada another one yang apa? Ah man, I tak ingat. Adelita, another piece yang classical juga. I cannot remember right now. Oh, dulu saya main apa tau? Classical Gas. Tu saya dulu main. So point is, it's not yang saya tunjuk ni sekarang. Bukan saya nak tunjuk the pieces ni man. Maksud saya adalah, kita kena kaji lagu yang kita main tu, pieces yang you belajar tu, adakah piece tu sesuai dengan level you. Kalau dia mismatch, piece tu terlalu mencabar, dan ability you kat sini tapi piece tu kat situ, susah. You akan kecewa sebab you tak cukup skill untuk handle music tu. Dan kadang-kadang bila kita dah mismatch je tu, terutama kalau kita self-taught, kita tak tahu benda tu susah ke tak. So akhirnya, you akan quit. Sebab you fikir, aku ni bodoh ke? Aku tak ada talent ke? Aku ni tak berbakat ke? Actually bukan, kadang-kadang kita pilih benda yang tak sesuai dengan kita. Bukan pada level kita. Dan itu yang penting tu, bila kita practice, kita kena pilih benda yang, bukan makna kita boleh pilih benda yang simple, tapi kita pilih benda yang slightly more challenging, yang mencabar sikit, tapi bukan yang mencabar yang terlalu banyak. Bukan tak boleh pilih lagu yang amat-amat susah, tapi kalau kita semua pilih lagu yang amat susah, last kali kita sampai 6 bulan, satu lagu pun tak lepas. So tak boleh, boleh lah macam tu, tapi kena jenis, ada orang dia jenis sabar, okey lah boleh belajar macam tu. Gladyson, cikgu, pick up yang mana paling sesuai untuk high gain lead tone? Seymour Duncan, DiMaggio. Saya tak banyak main high gain tau. Ladison, saya tak banyak sangat main high gain. So, saya ada DiMaggio pick up tak on my electric? On my electric, mostly like yang humbucker yang saya ada kan, is like custom humbucker, bukan DiMaggio. So, bukan DiMaggio, bukan Seymour Duncan. My cadangan saya, kalau you nak tengok pick up ni kan, okay, ni jujur lah. Pick up kan, bukan semata-mata kita pilih pick up tau. Pick up tu kena sesuai dengan gitar dan kena sesuai dengan kita punya pedal setup dengan amplifier. So katakan you tak boleh tengok just the pick up, you kena tengok apa amp you pakai. Bagi saya Seymour Duncan ke DiMaggio, dua-dua okey. Tapi you nak, kalau you tak tahu nak pilih kan, Pilih satu, lepas tu tak suka, beli, sama ada beli gitar lain atau beli pick up lain. Okay, Classical Gas, ada yang tahu ni. Fernando Junior,
Classical Gas pernah try copy. In the end, managed to copy first part like in Stamina. Yeah, dia especially yang part yang second part yang... Especially part lepas tu kan, part-part ya, lagu ni kan, banyak pieces classical ke pieces rock ke, tak kisahlah apa-apa piece kan. Kita selalu rajin belajar first part je. Verse kita tahu, chorus awal kita tahu, bridge kita hancur. Part-part tengah-tengah lagu tu kita lupa, kita tak buat. Jenama pick up tak ada masalah, cuma pemilihan, output dan kesesuaian mengikut citarasa jenis kayu gitar. Jenama tu bukan isu bro. Betul, saya setuju dengan Encik Azrizan Aziz Nordin. Pick up actually, brand is more, it's just different kind of sound here. Different kind of mood, different kind of tone. Bukan benda yang paling penting tau. Macam ni cakap kan, eh aku nak beli kereta lah. Aku nak beli Pro 2 ke Pro Tuan. Adakah, dia depend dengan budget lah, dengan keperluan kita. Kalau saya cakap kan, aku nak beli Mercedes Benz ke, aku nak beli apa, Porsche ke apa. Aku nak beli Ferrari ke, aku nak beli apa, Lamborghini ke apa kan. It's like, kereta adalah kereta. At certain price point, you nak beli Honda ke, you nak beli apa ke kan, like different brand tu, dia akan, fungsi dia sama. Tapi keselesaan dia dan style dia lain lah. Ladison, terima kasih apa konsumen semua. So, cadangan saya, cuba aje. Baca review, lepas tu try, beli. Kalau ikut gitaris kan, rata-rata kita ni tak pernah puas hati. Kita akan like, beli pick up, oh tak puas lah. Aku rasa macam mesti ada pick up lagi best. Sampai bila-bila lah you akan beli barang. Tak ada kesempurnaan tu. Kesempurnaan dalam segi gear tu. Gitaris ni tamak. Kita nak beli banyak lagi benda. Tak cukup satu gitar nak beli gitar lagi. Tak cukup satu pick up. Tukar pick up. Tapi kena ingat. At some point kan, katakan you dapat semua duit dalam dunia. Katakan you ada duit, budget kan. Budget unlimited. Apa-apa gitar you nak, you boleh dapat. Apa-apa amp you nak. Bila you, satu masa nanti kalau you boleh beli perfect gitar, perfect amp, perfect cable, perfect pedalboard kan. Waktu tu you akan sedar, it's not just about the gear. Bukan gear tak penting tau. Saya cakap, gear tu penting. Tapi dia bukan sekadar gear. Last kali, you boleh main ke tak? Kalau you bagi saya gitar yang high gain, saya pun hancur. Sebab saya tak main high gain. I'm not good at high gain stuff. Sebab saya tak praktis benda-benda tu. Saya praktis jazz. Saya praktis classical guitar. Saya praktis fingerstyle guitar. Saya pakai praktis thin sound. Saya main pun mostly clean. Kalau bila main lead pun bukan high gain sangat pun. Like ada gain tapi bukan macam like, bukan macam super high gain lah, you know. But itu pilihan saya lah. Kalau kita nak pandai semua benda, wah sampai tua lah kan. Berapa banyak benda nak belajar kan. So kita kena pilih lah apa minat kita. Okay, faham tak so far? Lagu, pilih lagu yang sesuai. Nombor dua, kalau kita rasa frust, kita kena pilih latihan yang sesuai. Maksud saya, katakan you cakap kan, jari ni bro, jari ni lemah bro. Dia tak nak dengar cakap. Dia degil jari ni. Tak lembut. Tak nak dengar cakap. Katakanlah jari ni tak nak dengar cakap. So, kita kena cari latihan yang sesuai. So, kita janganlah praktis dua jari ni je. Praktislah jari yang lemah tu. So, let's say, saya nak buat kan. Let's say kita buat latihan macam ni. Saya nak gunakan jari ni lebih. Saya tunjuk jap. Biar tengok dua-dua tangan. Jangan cakap tak nampak tangan picking nanti. So, contohnya, saya practice ni. Saya nak practice this part. Saya pick sini. Lepas tu saya tukar pada tali 5. So kita alternate pick lah. Down, up. Boleh follow tak? Sini. Lepas tu tali 5. Tali 4. Semua dekat fret 8 ni. So kita buatlah. Kira satu latihan ni kita dapat apa, menyelam dan minum air sekali. Orang kata kan, kita pick, kita dapat practice alternate picking dan string skipping. Lepas tu kita buat jari 2, 6 dengan 8. Dah lepas. Kalau stuck tu macam saya tadi, jari 3. Dah letih jari ni nak buat ni.
buat slow sikit lah. Lepas tu bila kita balik kepada skill tu, kita akan lebih selesa lah. So siapa yang tengah fikir apa fingering ni? Ni G major skill lah. G, A, B, C, D, E, F sharp, G, A, B, C, D, E, F sharp, G, A, B, C. So picking dia down, up, down, sweep, up, down, sweep, up, down, sweep, up, down, sweep, up, down. Buat balik latihan tadi. Sebab kita nak hidupkan satu jari tu je kan. Jari dua. Ni bukan pasal speed lagi tau. Cuma kita nak hidupkan jari tu. Sebab jari tu tak berapa kuat kan. Balik skill tadi. So point saya, again, ni bukan pasal latihan tu spesifik ni. Latihan tu saya bagi contoh aja. Contohnya, maksud dia, kalau kita rasa kecewa dengan teknik kita ke, cakap jari ni tak nak dengar cakap, kita praktis lah benda tu. Kita praktis benda yang kita lemah. Janganlah kita cakap jari ni tak dengar cakap, lepas tu aku give up. Terus pergi tengok Netflix. Pergi tengok apa, Arcane. Arcane yang cerita League of Legends yang baru tu. Saya suka cerita tu. Baru finish tengok episod 9. Best. Point is, bila kita dah jumpa kelemahan playing kita, itu sebenarnya memberi kita feedback, memberitahu kita, okay, itu benda aku tak tahu kan. Practice lah benda tu. Janganlah complain, cakap aku tak tahu buat tu. Tak tahu buat sampai bila-bila tak tahu buat. So, jangan frustrated tau. Jangan frustrated. Cakap, okay, I don't know this thing. Macam mana I nak kuatkan benda ni? Kalau benda ni I tak tahu buat, how do I get to do no better? Okay? So, itu yang pertama, yang kedua. Kita pilih latihan yang sesuai. Okay. Ada tadi yang bagi info pasal pick up Azrizan. Saya dah terus bagi tahu terus berapa model. Dimarzio, Deactivator, Titan, Super Distortion, Dominion, Gravity Storm, Simo Duncan, Nazgul, Pegasus, Distortion, Dan Baka, Alpha, Omega, Invader, Blackout. Tu dulu cukup. Amp bagus. Ya, yeah. Tuning stability practice. Ya, yeah, betul. Setuju semua tu. Masa memory sudah develop. Ya, yeah, correct. Setiap kali setup gitar, orang memang teknik inilah apply. Sambil mengesan kerosakan sambil practice. Chromatic scale, alternate, random or chromatic untuk latihan jari. Ya. Terima kasih tuan. Rujukan yang sangat berguna bagi gitaris beginner seperti saya. Cool. I suka you guys. By the way guys, Facebook live ni kan bukan pasal saya saja tau. This is for you guys juga. Kali kalau siapa-siapa kan jumpa, kalau ada orang jawab tanya soalan yang best kan. Kalau you tahu topik tu macam tadi kan, Encik Azrizan tadi, Tuan Azrizan tahu jawapan tu, kongsi situ supaya you guys boleh connect. Tahu? You guys boleh connect with each other and boleh berkawan juga. So, artinya bermasyarakat sesama sendirilah. 1DGNT. You can do Faizal Tahir song? No. I don't know Faizal Tahir song. I know Faizal Tahir, tapi saya tak tahu lagu dia. No. Okay, tu bahagian kedua tadi. Latihan. So, yang ketiga adalah, kalau kita hilang semangat kan, kita we lose macam motivation nak practice, ataupun kita macam frustrated bila kita practice gitar kan. Kita nak cari, kita tengok luaran. Luaran tu apa? Bukan saya cakap tengok luaran how people look or baju orang. Tak, tak. Kita cari inspirasi luaran. Maksud dia, kita pergi dekat YouTube kan. Kita tengok, okay, apa lagu yang best nak dengar? Apa, pergi dekat Spotify, apa nak dengar? Dekat Jux ke apa nak dengar? Kita cari satu inspirasi yang apa? Yang boleh memberi kita ilham supaya kita lebih semangat nak practice. Contohnya, ada seorang gitaris saya suka kan. Nama dia Charlie Hunter.
Charlie Hunter ni tinggal dekat San Francisco Bay Area dulu. Dulu saya pernah tinggal dekat San Francisco daripada tahun 2007 sampai 2011. Saya tinggal dekat Berkeley, California. Dan tapi waktu tu Charlie Hunter dah pindah pergi New York. Charlie Hunter ni gitaris, dia main 7 string dengan 8 string gitar tau. And dia memang best. So saya, dia macam mana tau, dia akan main kan dengan bassline eh. Betul. So dia boleh main kan? Dia boleh main bassline dengan chord sekali tau. Dan bunyi dia bukan macam saya main lah. Saya main sekarang ni hancur lah. Tapi dia main, dia main kan, bila dia main chord dengan bass tu kan, serentak tau. So ada satu piece dulu saya tulis, saya inspired by dia punya playing kan. Bunyi macam, sebelah dua belah tangan so you can see what's happening. So idea dia, Charlie Hunter ni kan, dia akan main, dia nak dengar bassline, nak dengar chord sekali. Something like that. So point saya adalah bila kita tengok luaran ni kan, kita boleh dapat inspirasi dari segi playing kita. Apa benda yang hero kita buat, apa benda yang Paul Gilbert buat, Mike Kidal buat, apa benda yang AG Coco buat. Kita tengok apa dia buat dan kita dapatkan inspiration. Sebab kita kena ingat, dalam perjalanan belajar gitar ni, bukan kita tengok video 5 minit terus kita terror. Kalau macam tu, cepat semua orang jadi terror kan. Tengok video 5 minit dah terror. Oh man, cannot. It's not like that. It's not like tengok one video terus kita terror. Gitar ni adalah benda yang memerlukan kesabaran, memerlukan usaha, memerlukan latihan yang sesuai. Macam saya cakap tadi, tiga benda tadi, siapa yang ingat tadi? Tolong tulislah dekat komen. Kita tengok lagu. Lagu. Nombor dua, kita tengok latihan. Latihan yang sesuai. So, kita cari lagu yang sesuai untuk kita. Kita tengok latihan yang sesuai untuk kita. Dan tiga adalah, kita gunakan luaran. Kita cari inspirasi luaran. Actually, patut I letak I lah. Tapi I letak luaran, boleh letak LLL macam tu. Lagu, latihan dan luaran. Luaran tu inspirasi daripada luar kita dengar. Supaya boleh inspire kita. Saya mungkin suka Charlie Hunter. Mungkin you suka AG Coco. Ah, betul. Terima kasih Hafiz Ibrahim. Let me try to pin the comment. Boleh tak pin? Pin. Boleh pin tak? Nak try to pin the comment. Ah, dah pin. Okay, go. Kenapa dia pin comment? I dah pin tapi macam tak sure dia pin ke tak. Okay lah. I think ada lah tu. Latihan lagu, latihan luaran. So bila kita rasa kita frustrated, oh aku tak terer main gitar, aku tak ada bakat, don't worry about that. Dah ada pin. Cool. Terima kasih Azizan. So lagu, latihan luaran, kita tengok. Kalau kita frustrated tu, adakah sebab lagu kita pilih tu salah? Kalau lagu kita pilih salah, pilihlah lagu yang sesuai. Janganlah nak main like cavatina. Kalau macam maybe yang sesuai bagi you is the first part of, ataupun macam yang saya cakap tadi, Lagrima. Mungkin piece tu yang sesuai untuk you. Saya tak tahu. Mungkin piece yang sesuai untuk you adalah like, tak tahu. You kena pilih lagu yang sesuai untuk you. Lepas tu nombor dua is, bila kita dah tahu kelemahan kita kan, kita pilih latihan yang sesuai. Kita janganlah macam, aku kecewa, aku tak ada bakat, aku tak ada skill, aku tak tiada macam dia. Tak. Kita tengok apa kelemahan kita. Jari ni lemah. Atau picking kita lemah. Atau kita punya fingerstyle lemah. Atau posture kita lemah. Atau kita tak boleh speed. Atau kita tak tahu how to practice. You know? Benda ni kan, kita tengok apa latihan yang sesuai untuk keluarkan kita daripada kekecewaan tu supaya kita boleh jadi lebih teruk. Faham tak? Lepas tu yang ketiga adalah kita tengok luaran. Kita tengok, kita cari inspirasi. Kita bawa inspirasi tu masuk dalam diri kita. Wah, Charlie Hunter main macam tu. Best lah. You know, Gary Moore, dia punya bending, dia punya soulful tu bagus. Ataupun Mike Kidal, ataupun Kid, ataupun you know, AG Coco, ataupun Syam Kamikaze, atau Shah Slam ke. Kita tengok siapa gitaris kita suka tu. You mungkin suka Malmsteen, mungkin you minat Malmsteen, mungkin you minat Paul Gilbert, mungkin you minat Guthrie Govan. You cari
inspirasi daripada mereka, you gunakan tu sebagai semangat you untuk you practice. Kita perlukan semangat. Kita perlukan satu inspirasi yang luaran daripada kita. Sebab kalau kita harapkan diri kita je, kadang-kadang luar dalaman kita tak kuat sangat. Kita, we need more inspiration daripada outside supaya kita program otak kita bukan jadi macam mindset yang lemah tau. Kita jadi mindset yang kuat, yang boleh bertahan, boleh lasak. Betul tak? Setuju tak? Best tak kalau kita boleh main macam hero-hero kita? Best tak kalau kita boleh jadi terror? Ah, betul. Azrizan cakap, yes, actually how to practice yang paling banyak menjadi masalah kepada ramai yang nak belajar gitar. Betul, saya setuju. Ramai gitaris tak tahu how to practice. First gitar saya belajar, Got Another You. Ya, itulah. Sister Gate sedap. He's good. He's a good player. So the point is kan, saya bukan nak cakap ada particular gitaris yang, you know, super terror. Yeah, ni classical guitar sedap. Yeah, I mean just like, siapa berkenan nak beli gitar ni, by the way, gitar ni is for sale. Bukan this particular one yang I pegang ni lah, tapi this actual model kan, Luthier Junior O2. Available. Kalau berminat nak beli, let me know. I can connect you with the sales person yang jual ni. Just message me. Okay, point is, lagu, latihan, luaran. Okay, dan sebab tu, okay, ni masuk nak cerita apa course baru yang baru launch. Okay, can I share with you guys apa course baru yang saya baru launch yang pasal topik ni? Boleh type satu kalau izinkan saya kongsi sikit pasal ni. Just nak minta izin dulu yang sebab-sebab tengok live. Can I share with you guys? Tolong type satu kalau saya boleh share pasal this new course yang baru launch semalam. Semalam. Pasal best. Cool. Can someone type satu? Okay. Encik Azrizan cakap satu. Okay. So macam ni. So I made a new course. Dan kenapa saya buat course ni adalah course dia, nama dia is Latihan Gitar Sempurna. Terima kasih Haziq. Latihan gitar sempurna ni sebenarnya frustration saya dan frustration ramai gitaris. Tak tahu cara nak practice. Beli gitar kita tahu. Ganti tali gitar kita tahu. Pick up kita tahu. Practice kita tak tahu. Padahal, tuan-tuan perempuan, think about it. Kalau you punya gitar, gitar paling mahal dekat dunia, tali paling mahal dekat dunia, amp paling canggih dekat dunia, pedal semua best, tapi you practice tak tahu. Adakah you akan menjadi seorang gitaris yang terror? Kalau you tak tahu cara praktis. Atau bolehkah you jadi terror kalau you praktis tapi you praktis benda yang salah? Atau you praktis benda yang melemahkan your playing? Pernah dengar tak saying, practice makes perfect? Tipu tu. Practice bukan makes perfect. Practice makes permanent. Maksud dia, kalau kita buat benda yang sama berulang-ulang, kita buat benda yang sama kan. Kalau kita buat benda yang salah ulang-ulang kan. Katakan cakap kan, saya punya favourite story lah sekarang, cerita dia macam ni. Bayangkan you bawa kereta tau. Siapa ada kereta? Atau siapa ada kereta pinjam? Siapa pernah drive? Okay. You bawa kereta kan. You nak pergi Kedah, tapi you drive kan. You tak pakai Waze, you tak pakai Google Map, you tak ada internet, you tak ada peta, dan geografi you lemah. You memandu pergi Johor, pergi selatan. Pergi selatan tau, you nak pergi utara, you dekat KL. You nak pergi Kedah. Tapi you drive selatan menuju Johor. You drive lah macam mana punya laju pun. You drive lah pakai kereta yang paling mahal pun. You buat lah apa, naik bas ke, naik kereta terbang ke, apa pun kan. You naik basikal ke, you naik motor ke, you naik kapal terbang ke. Kalau you menuju ke arah yang salah, you takkan sampai tempat tu. Betul tak? Kita tak boleh sampai satu destinasi tu kalau kita in the wrong direction. Sebab tu masalah gitaris. Gitaris kita ni, kita dah pandai beli gitar, pandai beli tali, tanya pickup, tanya apa wood, kayu apa ni. Oh, ni cedar bagus. Kita tahu semua tu. Macam kita cakap kereta, oh aku pakai kereta ni, cermin dia tinted, apa semua. Ataupun motor ni, dia punya colour ni, dia punya ni. Atau apa-apa lah. Kita tahu semua pasal gear tau. Oh, pedal overdrive ni, dia daripada vintage ni, dia pakai di certain circuitry. Amplifier ni pakai, semua kita tahu pasal equipment. Tapi kita tak tahu praktis. Amplifier you RM20,000. Gitar you RM15,000. Kabel you pun RM300. Kabel mahal kan? Kabel mahal. Tapi tak tahu praktis. Macam mana? Boleh main tak? Cuba
jujur jawab dengan saya kan, berapa ramai gitaris yang you kenal yang terror, yang kawan-kawan you, yang sama-sama time bila you main gitar kan, you start main gitar, berapa ramai yang terror? Dan berapa ramai daripada ramai-ramai kawan, you katakan ada 10 kawan kan, berapa daripada 10 kawan yang betul-betul terror main gitar? Ataupun kalau tak terror pun, improve daripada waktu dia mula. Dan berapa ramai yang dia main gitar sampai sekarang pun dia macam... dia tahu benda-benda basic. Itu pun timing dia lari. I can guarantee you kan, lebih ramai gitaris kan yang cuma tahu benda-benda basic, itu pun tak lepas lagi. Dan masalah dia, bukan saya nak salahkan, bukan tak boleh salahkan dia tau. It's actually they don't know how to practice. Kebanyakannya tak tahu nak practice tau. Dan bila you tak tahu practice kan, no matter you punya gitar apa brand, tali apa brand, pickup apa brand, doesn't matter apa you pakai kan, kalau you tak tahu practice, you cannot improve. And that's the problem. You akan frustrated. You belilah gitar RM15,000. You belilah custom shop Fender. You belilah Sir yang mahal. You belilah amplifier, you know, like a huge orange amp ke apa. You beli your dream amp, dream amplifier, dream cable, dream pedal board, apa semua kan. Pakai semua vintage gear ke ataupun modern gear ke, beli semua tu kan. But if you cannot practice, you tak tahu practice kan, it's a waste of your time. Artinya duit tu you dah simpan tu kan, tak, macam orang nak, kalau you ada kereta mahal tapi tak pernah, tak tahu memandu, tak boleh memandu juga, kereta tu aja ada. It's benda tu samalah. Macam bayangkan kan, kalau orang kan ada banyak buku macam ni, buku banyak tapi tak tahu membaca. Paling teruk bukan boleh membaca tapi tak tahu berfikir. So the point is, sebab tu saya buat this new course latihan gitar sempurna ni, sebab saya kumpulkan ilmu yang saya belajar daripada gitaris dekat US. Macam saya belajar dekat Mick Goodrick yang mengajar, yang kawan dengan Pat Metheny, atau saya belajar dengan Garrison Fuel yang belajar dengan Pat Martino, atau saya belajar daripada, you know, Charlie Hunter masa saya belajar. So I learn from all these people. Kaki King, saya belajar daripada, saya hang out jamming dengan Jack Tamarat, saya jamming dengan Bumblefoot, saya jamming dengan siapa dia, gitaris lain, Mike Dawes, you know, saya belajar melalui Skype dengan Martin Miller, gitaris German Martin Miller, dia dekat JTC, Jamtrack Central. So I learn from all these people. Lepas tu saya, I realise that ramai, even my student yang belajar one-on-one pun kadang-kadang they don't know how to practice. Dan sebab tu kita kadang-kadang, bukan kita cakap, oh aku dah main gitar 10 tahun, tapi kadang-kadang orang datang kat saya, bang saya dah main gitar 10 tahun. Lepas tu I dengar dia main kan, bunyi macam new, macam baru main setahun dua. Macam mana orang boleh dah main 10 tahun kan, bunyi macam ni? Lepas tu kadang-kadang saya jumpa gitaris kan, dia baru main 2 tahun, bunyi macam gitaris dah main 5, 6, 7, 8 tahun. Kenapa? Adakah dia ada sebab bakat aje? I don't think so. I think it's not just because of bakat. Kadang-kadang kita cakap, tak apa bang, dia berbakat bang, saya tak ada bakat. Bukan. Kadang-kadang bukan pasal bakat, kadang-kadang sebab you tak tahu practice. Dan orang yang tahu practice tu, dia akan tinggalkan you ke belakang tau. You start sama kan, dia dah level ni kan, dan you masih level ni. Kenapa? Sebab dia tahu practice. Sebab tu saya buat course latihan gitar sempurna. And saya rasa kan, sejujurnya lah, masa saya rakam course tu kan, I think like, I thought to myself like, yalah, course ni tak sexy lah. Dia bukan macam like panduan speeding macam Momstein, ataupun dia bukan macam like cara tapping hebat boleh impress you punya girlfriend atau kawan-kawan you. Dia tak, latihan gitar sempurna, bunyi, tajuk dia pun tak seksi tau. Tajuk dia macam bosan, macam skema je tajuk dia. Tapi benda ni penting. Dan bukan saya nak convince you untuk just, kalau you beli course tu ke tak beli, it's up to you. But saya rasa apa-apa hal pun, you tak boleh deny, kita kena tahu cara practice gitar. Kalau kita nak main gitar, kita kena tahu how to practice gitar dengan properly. Sama ada you belajar dari saya ke belajar dari orang lain, it's up to you. You have to know how to practice. Macam memasak kan, kalau you main tembak je tak sedap memasak. Tak sedap masakan you. You kena belajar daripada orang yang tahu memasak. Takkan you nak buat apa, you nak minta adik you yang umur 5 tahun ajar you masak kalau dia tak pernah masak. Tapi kita buat macam tu tau. People do that. Pergi dekat YouTube, tengok Newt ajar gitar kan, cakap, oi dia ni ada video kat YouTube macam 100,000 views, macam best je. Padahal orang tu tak tahu mengajar pun, tak ada main gitar pun, dia pandai dapat views dekat YouTube aja. Kadang-kadang ada lah, ada channel bagus, Rick Beato bagus. Contohnya channel macam Martin Miller punya channel bagus. Macam yang siapa lagi, gitaris Levi Clay bagus channel dia dekat YouTube. Siapa? Ramai orang yang bagus, tapi tak semua orang bagus. Kadang-kadang kita terpedaya dengan number of views tu. Lepas tu kita belajar benda salah, dia orang nak dapat you punya view count aja. Macam saya tak rely on YouTube as my income tau. Saya lebih kepada education side. So for me,
some of you might get my course, some of you might not. Some of you might tengok video ni and just like, oh, video free ni macam best je. Tengok lah. Cikgu Ais saja, okay, okay, cool. Dapat ilmu, boleh bagai. Bagi saya penting, you use this ilmu aja, itu aja. Sama ada you beli my courses ke tak, itu kira bonus lah. Bagi saya, alhamdulillah, dia beli my course, mungkin dia dapat lebih banyak ilmu. Tapi kalau you tengok video ni, you dah dapat idea tu kan. Lagu, latihan, luaran. You dapat tiga tu kan, you boleh hafal kan. Lagu, latihan, luaran. Aku pilih lagu sesuai ke? Adakah ni latihan sesuai? Aku dapat inspirasi ke? Then, if you get out from that frustration of like, you know, blaming gear. Kita selalu blame gear. Kita blame gear. Kita blame equipment. Oh, amp aku tak best. Amp aku murah. Kabel aku murah. You know, tali gitar tak best. Tapi kita tak pernah blame. Aku tak sedap sebab aku tak praktis. Aku tak sedap sebab aku tak tahu praktis. Faham tak? Macam ni, betul ni bagus. Syah cakap, biasa macam tu. Pegang 5 minit, lepas tak ada semangat nak main. Kenapa? Now you ada panduan. At least ingat. Adakah aku memilih lagu yang sesuai? Adakah aku memilih latihan yang sesuai? Adakah aku dapat inspirasi luaran yang sesuai? So now you at least have a guide, macam guidance lah. Kita ada kompas lah kan, macam tu. Haziq, macam belajar kungfu, dia cari sifu, sifu guide dengan praktis yang betul. Betul. Macam tengok Karate Kid. Siapa pernah tengok filem Karate Kid? Yang asal lah, the first one. Mungkin sebab gitar dah tak macam dulu. Hype dah hilang, sir, maybe. Ya, kadang-kadang kita boleh blame lah. Cakap, oh, gitar dah tak berapa cool lah. Kita kalau buat pakai looping and pakai like sample lagi best. Memang best. I pun suka pakai sample. Sedap, seronok. Gitar ni memang susah, babe. Kalau gitar ni senang, semua orang main gitar. Gitar ni kan, hanya orang rajin je. Orang yang rajin, orang yang sabar dan orang yang berilmu. Sama ada ilmu tu you cari, belajar daripada sifu-sifu, daripada mentor, daripada kawan-kawan, ataupun you cari online, you cari dalam buku. Macam-macam cara nak belajar. Tapi hanya orang yang rajin, orang yang sabar dan orang berilmu yang boleh cara main gitar ni. Kalau you tak sabar, you takkan praktis. Kalau you tak berilmu, you praktis benda salah, you akan hancur. Bukan ilmu ni, bukan saya cakap kena pergi Berkeley ke kena pergi belajar buku ke tak. Is ilmu tu mungkin ada orang cakap, eh bro, kalau kau tekan macam ni kan, dapat chord A minor best. Dia bukan pasal kita teori ke teori baca note, tak. Bukan pasal tu. Ilmu tu adalah curiosity kita. Kita nak mencari. Kita selalu, ah, macam mana lah nak main sedap. Oh, kalau aku buat chord A minor macam ni best kan. Misteri sikit lah, ataupun E minor macam ni. So kita nak curious. Kita nak mencari ilmu pengetahuan tu. Lagu, luaran. Lagu, latihan, luaran. Dan saya buat kuas yang saya cakap tu, latihan gitar sempurna tu, untuk sesiapa yang nak go more in depth. Kalau you rasa latihan you macam ada kelemahan, you punya playing macam stuck dekat same level. You dah main 10 tahun, level sama aja. Ada kawan you yang baru main 3 tahun lagi gitar. Office worker, dia punya office colleague pegang pick up gitar, dia main lagi gitar daripada you. Kenapa dia lagi gitar? Padahal dia baru start. Mungkin dia tahu cara latihan gitar yang sempurna. Dia tahu the better way to practice gitar tau. Bukan semestinya talent. Kita tak boleh cakap talent je. Ada ramai kawan-kawan saya yang in dalam industri muzik, dia orang bukan talented, dia orang rajin. Dia orang belajar dengan the right teachers, dia ada right mentors, pergi belajar dengan orang, pergi perform dengan orang. Last-last dia terror lah. Bukan semestinya talent je. Kalau talent ni only sampai satu point je boleh. Bakat tu advantage bila mula, tapi tak semestinya sampai dia tak menentukan kita akan terus main muzik sampai kita umur 30, 40, 50, 60 tahun. Itu is, you have to be patient. You kena sabar, you kena belajar benda yang betul, you kena betul-betul semangat lah. So macam tu lah kiranya. So in the end kan, bila kita apa, bila kita, oh, this is like, hey, David Oaks in the house. Okay, ada seorang sifu saya daripada US, one of my favorite guitar players that taught me a lot of stuff. David Oaks is watching the Facebook live. Hey David, I hope you're well. Okay, tu yang saya nak kongsi tadi ya, lagu, latihan dengan luaran. Okay, so saya harap tips tu membantu. And untuk wrap off, saya akan perform sikit. So tak adalah saya bila-bila all the time, right? Okay, let me play this for you guys. Thank you.
Okay, saya jawab satu soalan sebelum we go off. Saya ada soalan Cikgu Az. Apa pendapat Cikgu dengan cara kita record apa yang kita main untuk analyse apa kelemahan kita melalui playback? Exactly, saya setuju 100%. Itu yang saya go in depth pasal apa dalam latihan kita sempurna. So, siapa yang berminat, kalau rasa you punya playing, practice you salah, tak ada inspirasi, tak tahu macam mana nak practice, ingat tiga benda yang saya cakap tadi tu, latihan, lagu, latihan, luaran, dan nak dalami lagi, get the new course. Latihan kita sempurna, ada dua modul, ada banyak topik, link saya dah letak, check it out, and hope it helps you. David, thank you so much, that was a Malaysian jazz standard, it's called Chindring, it's by a jazz pianist, his name is Jimmy Boyle. He passed away in the late 70s. He's one of those great jazz pianists in Malaysia back in the day. So thanks so much, David. I am so honored that you're here. I hope it was okay. Thanks so much. That was really beautiful. I really appreciate that. I have to screen capture that because it's